يا ليلي يا الله الله حلاوة حلاوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Suara kurang jelas. Suara kurang jelas. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أذن لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن يجهر به. Artinya, tidak ada sesuatu yang disukai Allah sebagaimana kesukaannya kepada Nabi yang selalu mengelokkan suara untuk melakukan Al-Quran dengan bacaan yang nyaring. Yang berbahagia, Ustaz Muhammad Salahuddin bin Marzuki dan rakan-rakan urus setiap program kursus asas Tarannum pada kali ini. Yang dihormati dan dikasihi Tuan Guru kita Datuk Haji Ismawi bin Haji Duit, ahli-ahli panel yang turut serta menyumbang ilmu dalam program ini, seterusnya sahabat-sahabat Qura' serta pencinta seni Tarannum Al-Quran sekalian. Seperti mana yang tuan-tuan dengar pada awal mukadimah saya tadi, iaitu intro Tarannum Jiharkah. Pada petang hari itu, saya terpaksa keluarkan sedikit intro saja supaya kita si ngantuk. Maklum ajaklah pada petang tu mata selalu nak ngantuk, selalu nak landing. Seperti yang diperkatakan oleh penceramah kita semalam, iaitu yang berbahagia Dr. Anwar Hasin, bahawa irama Jiharkah ini bukanlah suatu yang asing buat kita di Malaysia kerana sering dikumandangkan semasa bertakbir hari raya. Bak kata kita, lagu takbir, nyalah ya, lagu takbir. InsyaAllah tuan-tuan, para pencinta seni Tarannum Al-Quran yang dikasihi sekalian, pada petang tu saya ingin berkongsi sedikit sebanyak berkenaan dengan Tarannum Jiharkah. Sebelum itu, terlebih dahulu, saya mohon ampun dan maaf seandainya penyampaian saya kurang baik dan kurang tepat, kurang memuaskan hati tuan-tuan. Kerana masih banyak lagi kelemahan yang ada pada diri saya, khususnya dalam bidang Tarannum ini. Sebelum saya teruskan lagi bicara atau perkongsian ilmu pada petang tu, tidak keterlaluan saya perkatakan di sini bahawa Tuan Guru kita Datuk Haji Ismawi bin Haji Duit merupakan perintis dan membakar semangat kepada qari dan qariah di bumi Darul Hana tu, kerana beliaulah orang yang banyak memperjuangkan serta memberi galakan bagi mempertingkatkan lagi mutu pembacaan Al-Quran di kalangan qari dan qari'ah kita. Alhamdulillah. Kita sama-sama mendoakan semoga beliau serta keluarga sentiasa diberikan kesihatan berpanjangan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin amin Allahumma amin. Amin. Baiklah tuan-tuan, Tarannum Jiharkah, seperti mana penerimaan saya
melalui pembelajaran dengan beberapa orang guru termasuklah Datuk Haji Ismawi kita, ya. Siklah susah gila, ya. Sama juga macam teranum yang lain, cuma kita kena yakin dan usahakan lagi, semoga ianya dapat dikuasai. Walaupun 100% sekurang-kurangnya dapatlah dalam 60-70%, dah syukur. Selalu kita dengar bila menjelang ajak waktu tilawah, terdengar di kalangan para peserta kita keluh kesah bila dapat teranum wajib kena lagu jarkah menggelabah, sampai ada yang latah pun ada. Buatan takut. Perkara tu bukan ajak berlaku di Sarawak tu, di Melayu Anun pun sama juga. Takut apabila dapat taranum jarkah. Jadi si boh takut, on ajak. Mun kurang bagus kita bentuk sampai boleh dan termampu seadanya, insyaAllah. Baiklah tuan-tuan, sebelum kita pergi kepada surah untuk dipraktikan pada petang tu, elok rasanya saya ulang tayang sedikit secara ringkas berkenaan dengan sifat-sifat dan peranan-peranan taranum jarkah. Di antara sifat-sifat taranum jarkah iaitu mempunyai gerak ringan dan cepat. Kedua, mempunyai kelembutan yang menusuk kalbu. Ketiga, mempunyai unsur ketenangan dan keharmonian. Dan keempat, kesesuaian dengan ayat-ayat yang berbentuk memohon, merayu, merintih dan ayat-ayat yang berbentuk kesedihan dan kerinduan. Manakala peranan taranum jarkah pula iaitu meredakan ketegangan di dalam sesuatu bacaan, melembutkan persembahan bacaan, kemudian mendatangkan rasa khusyuk dan keinsafan, dan seterusnya melahirkan kemukjizatan Al-Quran dari sudut bacaan. Baiklah tuan-tuan, saya rasa pada petang tu mendapatlah dengan banyak gila soalan. Saya suka kita sama-sama berinteraksi, iaitu yang lebih baik. Kena masa sikit aja. Masa sejam. Memang terlalu pendek. Jadi, mari kita sama-sama perhatikan pada surah An-Naba, juzuk 30, mulai ayat 1, insyaAllah. Allah, tuan-tuan dah sedia, ya? Mohon maaf sedikit kerana suara saya kurang sihat. Nak demam sedikit, insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. Rakaat pertama, ya, tepat itu. Amma yatasa'alu. Sekali. Amma yatasa'alun.
anin naba'il azim. Lagi sekali. Anin naba'il azim. Boleh. Kita nak gemak. Cara yang pun boleh. Dari situ terikat. Yang penting, dia tersusun. Kita ulang lagi sekali. Hakat pertama dan hakat yang kedua. Amma yatasa'alun. Anin naba'il azim. Seterusnya hakat yang ketiga. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Yang ni nak naik pun boleh. Bergantung dengan keadaan suara kita. Kalau nak naik pun boleh. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Kemudian harakat yang keempat. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Maka seterusnya. Alam naj'alil arda mihada والجبال أوتادا. Boleh tuan-tuan ha? Boleh ikut saya ha? InsyaAllah kita ulang lagi sekali daripada mula. Siapa nak baca tu angkat tangan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم. حكت كتيكا. الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. أكبر.
kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Boleh kita jawab dia. Sekali. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Harakat seterusnya. Alam naj'alil arda bihadha. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا. Baik. Ada sesiapa yang nak cuba? Boleh cuba. InsyaAllah. Boleh. Harun Ahmad. Ya, cuba salah. Dah sila. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Amma yatasa'alun. Boleh, insyaAllah. Anin naba'il azim. Watah tu kena kemas sikit lagi. Ambil bunga besar ya. Anin naba'il azim. Azim. Ambil bunga besar ya. Anin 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 naba'i naba'il ba'il bukan ba'il ba'il kenapa anin naba'il azim ya yeah. Lagi sekali cuba ulang hakikat pertama dan kedua dulu ulang lagi sekali. Amma yatasa'alun. Amma yatasa'alun. Amma anin naba'il azim. Boleh tak? Pendek jelas. Sudah hal. Anin naba'il azim. Anin naba'il azim. Lurus saja pun boleh. Anin naba'il azim. Oh. Nak gebat caranya pun boleh. Ambil mudah. Anin naba'il azim. Hatikan pada bunga hujung ya. Anin naba'il azim.
anin naba'il azim. Azim. Allah. Bayang ambil tu. Anin naba'il azim. InsyaAllah boleh. الذي هم فيه مختلفون. بتنجز كده. الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. لمون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. يا غن ألم نجعل الأرض مهادا. Cuba lihatkan sikit bunyinya. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. والجبال أوتادا. أيوة boleh insyaAllah. Lagi ada yang lain? Nak cuba insyaAllah. Ya tafadhal Syekh. Sofan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة. عما يتساءلون. أيوة. عن النبأ العظيم. أيوة. Tok, macam ni jalan kita tu. Boleh. Ya, ya ambil sumbang ihtilal lah. Oh. عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم. Sikit lagi bunga, bunga besar. Okay. عن النبأ العظيم. عن النبأ الذي هم فيه مختلفون.
mukhtalifun. Acah-acah ya. Ya, acah-acah naib. Alladhi hum fi. Macam mana? Alladhi hum fihi mukhtalifun. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Okay. Jawab. Macam ni jawab tak, rasa lupa dulu. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun. Kalla saya'lamuna thumma kalla sayalamun. Boleh sudah? Boleh, insyaAllah sikit. Ya. Alam naja'anil. Cakap nanti, Ustaz. Alam. Lagi sekali ulang jawab. Okey. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. إن شاء الله boleh. Masih Ustaz. Lagi yang lain. Silakan dengan malu. Fasihah. Tafadhal. Oh, Syekh Sofwan. Okay, cuba Ustaz lah. Okay, sila. Amma yatasa'alun. Ya, boleh. Pikuang semangat. Lagi sekali. Amma yatasa'alun. Ya. Anil. Macam ni sambung. Betul. Anil. Anil nabai. Boleh. Lepas ya. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Boleh. Boleh, nak buat jalan sekati, bebas. Tak jawab. Saya singgung kong kita orang. Terus jawab apa? Boleh. Kalla sayalamuna thumma. Geras.
Boleh, Ustaz. Boleh jalan lah, Ustaz. Kalla sayalamu. Kalla. Kalla sayalamu. Dia terus pergi ras dah. Allah, Allah, Allah. Patah balik ke jawab. Patah pergi. Cuba pergi balik ke Jiharkah. Allah sayalamun. Kalla sayalamun. Ya. Macam ni Ustaz? Kita cuba lho. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Tinggi-tinggi kan? Kalla sayalamuna. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Kalla sayalamu lamu lamu nasumma kalla sayalamu. Aywa, boleh boleh. Sambung. Macam ni sambung ke, Ustaz? Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil arda mihada. Wal jibal awtada. Mewah, Alhamdulillah. Boleh. Yang lain? Cuba. Ustaz, saya nak cuba. Sila, sila. Fadal. Bismillahirrahmanirrahim. Manir rahim. Ya. Ajar tak keluar. Amma yatasaluna. Buang gelas. Lagi sekali. Ambil atas sikit. Amma yatasa'alun. Lagi sekali. Amma yatasa'alun. Boleh. Anim. Anim. Nabail. Anim. Lagi sekali. Uang jelas. Anim.
anin nabail azim. Anin nabail azim. Anin nabail azim. Ya, boleh. Sambung. Jawab pun tak? Jawab. Baca aja. الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. أمين كان. الذي هم فيه مختلفون. أيوة وليه بسيارة تنية. ألم نجعل الأرض مهادا. Bukan كلا سيعلمون. إيه كلا. جواب. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. يا وليه أبوه. ألم نجعل الأرض مهادا. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. أيوة بالله. الله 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 ما شاء الله. إيه أبانك جاس. Masih sehat. Bila siapa yang nak cuba, insyaAllah. Cuba tak? Ada yang nak cuba? Tuan Haji, saya cuba Tuan Haji. Sila, sila, sila. Wanjo ni kita. Macam ni palak ajak Tuan Haji. Palak. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ. Sebut lagi. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ. أيوة. وليه؟ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ. دengar sekali. عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ.
anin naba'il azim, anin naba'il azim. Enggak besar ya. Allazi hum fihi mukhtalifun. Hati. Allazi hum fihi mukhtalifun. Allazi hum fihi mukhtalifun. Ya. Okey kata Haji. Boleh insya-Allah. jawab. Cuba ni jawab tu jawab tu Haji. Kalla sayalamuna summa kalla sayalamun. Boleh menembak ajam ha? Boleh. Kalla sayalamun summa kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada. Kekan Haji. Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil arda mihada. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. بسم الله boleh insyaAllah. Habis saja. Habis. Terima kasih. Inilah baik. Yang nak cuba insyaAllah boleh. Ada yang cuba? Abang Jas, okay. Fadal. InsyaAllah. InsyaAllah, tiba-tiba, tak lah. InsyaAllah. Baca Allah. Selamat tahun. Amma yadadda lagi bunyi nahwan saja lagi sekali am bayat ta ya boleh anin nabail al la pulangkan pendayang masjid. Abang Jas, saya minta Abang Jas baca dulu insyaAllah. Ya. Abang Jas nak baca lagi? Nak baca dulu? Baca dulu. Pendayang. Sila. Siapa Ustaz? Saya? Boleh. Lepas saya tu Abang Jas. Ya, kena overtake lah. Oh, siapa lah Ustaz? Saya kah? Boleh lah kita baca lah insyaAllah. Lepas tu Abang Jas. Oh, okey. Macam ni Ustaz? Amma yatasa'alun. Amma yatasa'alun.
Okey, sekali. Ustaz. Sekali lagi, ulang. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun. Anin naba'il azim. Anin naba'il azim. Saya jawab. Allazihum fihi mukhtalifun. Allazihum fihi mukhtalifun. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا بس ما cuba lah oh, belajar. Upuk. Upuk Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Abang Jas. Ni Abang Jas. Audio kurang jelas. Lagi sekali. Ulang bang. Ulang lagi sekali. Amma yatasaalun. Aywa, boleh. Anin naba'il azim. Hamzah. Anin naba'il azim. Anin naba'il azim. Aywa. Boleh. Alladhi hum fi wah, boleh, bagus. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Aywa. ألم نجعل الأرض مهادا dengan lebih gila. ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا
والجبال أوتادا. الحمد لله bagus. Amin. Ya. Ila. Apa? Lazul. Ustaz, assalamualaikum. Assalam. Baik, baru belajar talan namjah ke boleh Ustaz? Mula dulu kah? Boleh, insyaAllah. Tinggi lagi saya. عما يتساءلون عما يتساءلون عما يتساءلون عما يتساءلون عن النبأ العظيم عن النبأ العظيم عن النبأ العظيم عن النبأ العظيم ايوه الله جواب gua buat suara saya dah siapa pandai suara si steady lagi الذي هم فيه مختلفون الذي هم فيه مختلفون جواب لا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الله وليس الله السهل جواب ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا شكرا أستاذ لقي السلام عليكم أستاذ نعم شو بعد أستاذ سلام أوكي بسم الله الرحمن الرحيم macam mana permulaan dia Ustaz? Amma yatasaelun يتساءلون kedua Ustaz عن النبأ العظيم عن
nabail azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Lagi sekali. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Alladhi hum fihi alladhi hum fihi mukhtalifun. Jawab. Kalau Ustaz, tinggi. Rendah. Makin rendah boleh tak? Kalla saya'lamun. Kalla saya'lamun. Summa kalla saya'lamun. Bincang Ustaz. سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا Habis dah. Orang dua lagi boleh, insyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Masya Allah. Kami cuba Ustaz. Sila sila. Okey, insyaAllah. Amma yatasa'alun. Lagi sekali. Amma yatasa'alun Amma yatasa'alun Ewa, boleh? Anin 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 naba'il azim Boleh Allah Allah Macam ni Alladhi zat Alladhi hum fihi mukhtalifun Alladhi hum fihi mukhtalifun Aywa, boleh Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamuna
Ya, boleh. Alam naj'alil arda mihadan wal jibala autada. Aiwah, alhamdulillah, bagus, alhamdulillah. Boleh sana? Boleh, alhamdulillah, insyaAllah. Alhamdulillah, Mak Syed, assalamualaikum. Assalamualaikum. Boleh Siti Aminah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun. Anin nabail azim. Anin nabail azim. Sambung. Alladhi hum. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Ya, jawab. Kalla. Kalla. La sayalamuna thumma kalla sayalamuna. Ya. Sambung. Alam naj'alil arda mihada. Aywa. Wal jibala awtada. Ya. Ya. Boleh seorang lagi? Boleh seorang lagi ya, sir? Abang Hakimi. Abang Hakimi. Assalamualaikum Ustaz. Assalam. Jelas Ustaz. Jelas, jelas. Jelas. Macam ni bunyi tak Ustaz. Saya jumpa lagi. Amma yatasa'alu. Amma yatasaalun. Anin naba'il 'adzim. Anin nabail azim. Anin nabail azim. Ya, sambung. الذي هم فيه مختلفون. الذي هم الذي هم
الذي هم فيه مختلفون الذي هم فيه مختلفون جواب أبو جواب كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون أيوة وليه ترس كان جميل أستاذ مفق. ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا الحمد لله saya rasa cukuplah perkongsian saya pada petang itu bersama semua dalam Terandum Jaharkah. Semoga kita semua dapat keberkatan dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya sudahi dengan aqulu qawli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.